Astaghfirullahalazim, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli wa barik ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa barik ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Astaghfirullahalazim, allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء السميع العليم. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك. اللهم ربي يسر وتعسر لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا رب العالمين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. صدق الله العظيم. Al-Baqarah 197 yang bermaksud watazawwadu, maka berbekalah kamu dengan bekalan, sesungguhnya sebaik-baik bekalan al-taqwa, wattaquni, dan bertakwalah kepadaku ya ulil albab, wahai orang-orang yang cerdik akal fikirannya, yang baik akal fikirannya. Al-Baqarah 197. Sadaqallahul azim. Yang dihormati, yang dikasihi pengurusi dan kuasa pengurusan Surau An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban Selatan, dan seluruh para jamaah Al-Fadhil, Tuan-Tuan Imam Surau An-Nur Fasa 3A, dan yang dihormati rekan taulan sahabat handai yang bersama-sama di pagi awal, pagi yang penuh barakah ini. Mudah-mudahan di mana pun kita berada dalam situasi di awal pagi penuh barakah ini, semuanya dalam kerahmatan daripada Allah Subhanahu wa taala, dianugerahkan segala pintu kemuliaan dan kebaikan,
diangkat darajah keimanan kita, diberikan kita keselamatan daripada sebarang musibah dan bala bencana, diberikan kita kekuatan rezeki, rezeki yang berbentuk harta, rezeki yang bersifat nikmat, keluarga, anak-anak dan seluruhnya, termasuklah rezeki kehidupan seharian kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala yang tunduk dan patuh kepadanya. Moga-moga semua itu dalam jagaan, rahmat, bimbingan, hidayah Allah Subhanahu wa taala dengan taufiknya dan inayahnya. Ini satu perkara yang kita harapkan dan kita sentiasa mohon kepada Allah Azza wa Jalla. Dan ini suatu neraca yang penting yang kita sentiasa wajib perkemaskan dalam perjalanan kita seharian demi untuk kita melengkapkan sebuah kehidupan yang sejahtera, kehidupan yang dipimpin oleh ilmu bukan nafsu, kehidupan dipimpin oleh iman bukan keburukan ataupun kekufuran, dan kehidupan yang dipimpin oleh hidayah bukan dalal ataupun kesesatan. Ini yang kita doakan. Itulah inci ataupun inti utama daripada hidup ini ialah sebagaimana yang kita pohon kepada Allah Subhanahu wa taala malam dan siang, pagi petang kita, iaitulah dalam ucapan bacaan suratul Fatihah dalam solat kita. Kita ulang baca saban pagi, saban petang, dan paling kurang pun kita akan ucap sebanyak 17 kali sehari semalam, ya, daripada subuhnya ke zuhurnya kepada asarnya, maghrib isyaknya, paling kurang kita akan sebut sebanyak 17 kali sehari semalam. Ucapan yang sama, permintaan yang sama maksudnya, yang tidak pernah berubah maksudnya, itulah ihdinas siratal al-mustaqimah, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Ya Tuhan kami, tunjuk kepada kami jalan yang benar, jalan yang betul, jalan yang lurus, jalan yang membawa kepada keselamatan, keamanan, kebahagiaan, jalan yang membawa kami kepada syurga dan keredaan-Mu. Itu yang dimaknakan sebagai ihdinas siratal mustaqim, satu rayuan, suatu permintaan, satu rintihan kepada Allah Azza wa Jalla untuk kita mencapai siratal mustaqim. Itu jalan keimanan dan keamanan, jalan kejayaan dan keselamatan, jalan kebaikan dan keimanan, keamanan kepada Allah Azza wa Jalla. Ini semua membuktikan bagaimana dalam hidup ini kita benar-benar mengharapkan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Batu kata Al-Imam Al-Ghazali rahmatullah Azza wa Jalla dengan kata-kata bahawa apa saja yang bersifat rintihan dan munajat kita kepada Allah Subhanahu wa taala ia satu yang pasti tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Imam Al-Ghazali, itulah sifat hamba al-makhluk kepada al-khaliqnya, merayu, merintih dan bermunajat. Jadi bagaimana Allah tolak rintihan hambanya? Sebab itu hambanya. Pertama, kalau kita minta pada Allah Azza wa Jalla, kata Imam Al-Ghazali, al-hidayatu al-irsyadiyah, itu hidayah yang bawa kita kepada jalan kebaikan, jalan keamanan, jalan kejayaan dunia dan akhirat, itu ke syurga Allah akhirnya. Jadi ini suatu di antara perkara yang pasti, cuma tinggal lagi kepada kita tuan-tuan puan ialah bagaimana kita nak konsisten dalam kita merintih kepada Allah Subhanahu wa taala itu. Kaifa nastaqim. Kita nak merintih, kita nak membina al-istiqamah dalam kita berintih berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Kita tidak mahu dalam hidup beragama ini kita berintih pada masa kita tersepit antara sesuatu yang menyusahkan kita. Tapi saat kita dah dapat kebaikan dan kemuliaan hidup, kita lupa untuk merintih pada Allah Azza wa Jalla. Ini yang kita tidak mahu. Dan kedapatan dalam hubungan kita Allah ini macam itulah. Saat kita sempit, kita minta. Kita susah, kita minta. Saat kita dalam keadaan ada musibah, kita minta. Tapi bila Allah berikan kita nikmat, keselamatan, ketenangan, kebahagiaan, kesehatan yang baik, kita dah mula kadang-kadang lupakan Allah Azza wa Jalla.
Kalau setakat lupa doa, lupa beribadat kepada Allah untuk jaga solat sembahyang. Jadi ini antara akhlak yang tidak keruan, yang tidak betul, yang tidak baik, yang tidak wajar berada dalam kehidupan kita. Sebab itulah nikmat kesyukuran itu penting. Nikmat kesyukuran itu amat penting sekali, dan tanpa nikmat kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla, kita akan berada dalam keadaan yang tidak seimbang. Tidak ada tawazun, ghairu mutawazin fil hayati, tidak ada suatu keseimbangan dalam kehidupan kita seharian, kerana tidak ada nilai kesyukuran pada Allah Azza wa Jalla. Sebab itulah setiap ulama menyatakan bahawa syukur adalah suatu akhlak yang terpenting, akhlak yang paling utama dalam hidup ini. Kenapa? Sebab dalam hidup ini kita dikelilingi oleh nikmat yang pelbagai. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Surah Ibrahim ayat 34 jelas menunjukkan hal ini. Dan jika kamu nak menghitung nikmat Allah Azza wa Jalla, kamu tak akan mampu menghitungnya, mengira. Sebab apa? Sebab banyak sangat. Kasratun ni'ami, banyak nikmat Allah kepada kita, yang zahir, yang nampak, yang tak nampak, yang batin, dalaman, luaran, boleh rasa, boleh jam, boleh pegang, yang tak boleh kita rasai dengan fizikal. Secara mata kasar nampak, ada kita tak nampak mata kasar. Itu semua tuan-tuan merupakan nikmat yang tidak terhitung oleh kita, akan kebesarannya, bilangannya dan sebagainya. Jadi kalau begitu Allah sebut kepada kita, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kalau kamu nak hitung akan nikmat Allah, kamu tak boleh hitungnya, menunjukkan kewajipan kita besar. Sebab kita tidak akan jadi orang yang sebaik-baik manusia, sebaik-baik insan mukmin, kalau kita tidak meletakkan aras kesyukuran itu sebagai aras yang paling utama sekali dalam kehidupan. Dan kesyukuran ini saya acap kali sebut kepada tuan-tuan dalam kuliah-kuliah sebelumnya, dan ulang balik pada pagi ini, mesti terjemah dengan suatu bayaran yang paling mahal. Apa maknanya? Maksudnya ialah syukur pada Allah SWT kita wajib bayar dengan nilai peribadatan, al-khudu' wa tadallul lillahi subhanahu wa ta'ala. Kita tunduk, kita patuh, kita mentaati, dan kita buat ibadat kerana Allah Azza wa Jalla. Itulah tanda kesyukuran kita kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi seorang yang bersyukur Allah, dia akan jaga ibadat. Yatahaqqaq, yuhaqqiq al-ibadat al-kamilata li rabbih. Dia akan memastikan berlakunya suatu peribadatan yang sempurna terhadap Tuhannya. Itu yang disebutkan Imam Nawawi dalam kitabnya, dia tahqiqan al-ibadatil kamilah, al-ibadatil kamilati, tahqiq al-ibadatil kamil. Dia akan menyempurnakan suatu bentuk peribadatan yang sesempurnanya, sebaik-baiknya kepada Allah Azza wa Jalla, melalui amal sehariannya yang wajib dikerjakan, yang sunat dilakukan, yang haram dijauhi, yang benar dilaksanakan, yang salah ditinggalkan, dijauhi. Ini semua tuan-tuan neraca penting. Batulah maka kesyukuran ini satu nilai yang penting, dan terjemahan kesyukuran daripada bentuk al-ibadatu al-kamilatu dengan makna ibadat yang sesempurnanya. Kita begini, kita dalam konteks ibadah ini, kita faham, tahu dan kita sedar, untuk menyempurnakan ibadat yang sebaik-baik ibadat, sesempurnanya, bukan satu perkara yang mudah. Kita ada di sana kelemahan dalaman kita. Tetapi kalaupun ada kelemahan macam mana sekalipun, hakikatnya ialah proses untuk membina ibadat yang sempurna mesti kita lakukan dengan proses ta'lim wa ta'allum. Kita belajar, kita mengaji, kita belajar, kita cari ilmu, dan kita cuba perbetulkan tasah, kita perbetulkan mana yang tak betul, dan kita menambahkan lagi tazwid, kita menambahkan lagi bekalan ilmu dan amal kita ke arah kesempurnaan. Itu antara hakikatnya. Bahawa kita tidak boleh mengambil sikap yang sinis dalam bab agama dengan cara-cara yang tidak diajar agama. Satu Imam Nawawi sendiri dalam bab ilmu ini pernah menyebut kepada kita, orang yang sentiasa mencari pintu kesyukuran, mana orang sentiasa nak bina nilai kesyukuran dengan ibadat pada Allah. Saya ulang balik, orang yang nak mencari nikmat kesyukuran dengan cara beribadat kepada Allah Azza wa Jalla, dia akan mencari ilmu. Kerana ilmu ini sifat macam mana? Wa yazidu fi ma'rifatika bi'ibadati rabbika azza wa jalla. Kata Imam Al-Ghazali,
Dengan ilmu ini akan menambahkan lagi pengetahuan kita dalam soal peribadatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan ilmu yazidu fi ma'rifatika bi'ibadati rabbika azza wa jalla. Menambah kefahaman kita soal peribadatan kepada Allah azza wa jalla. Kita ambil contoh yang simple, bab solat sebagai contoh. Kalau kita tidak ada ilmu yang cukup tentang solat, boleh jadi solat kita tidak akan sempurna lengkap. Bahkan solat itu terbatal. Tak terima Allah azza wa jalla kita solat. Dan kalau kita belajar ilmu solat, hukum hakamnya dan proses khusyuk dalam solat, dan hal bersabit dengan soal apa yang kita lakukan dalam bab solat, bacaannya dengan makhraj, tanwin, dan dengan soal hukum hakam bacaan solat, dia akan menambahkan khusyuk kita kepada Allah azza wa jalla, dan kita lebih merasa nikmat bersolat. Sebab kita tahu amal kita amal yang sebaik mungkin kita lakukan dengan konsistennya, dengan kekuatan iman, kekuatan ilmunya, kita seronok. Bahkan itu satu kemanisan. Dia bayangkan kalau kita solat tanpa ilmu, huru-hara kita, mungkin ada masalah yang besar berlaku menyebabkan amal kita terbatal. Sebab cara kita tak betul ikut hukum fiqh solatnya ataupun cara solatnya sebenarnya. Jadi nampak tuan-tuan, jadi dengan ilmu ini menambahkan lagi bi'ibadati rabbika azza wa jalla, menambah lagi kefahaman kita, kemaarifatan kita terhadap Allah SWT dengan nilai ibadat kita tadi. Allah makin dekat, kita dengan Allah makin dekat, Allah pun makin menerima kita. Itu sebagai contoh. Demikian kata Imam Al-Ghazali, dengan tanda syukur pada Allah yang kita beribadat, menjadikan kita dalam keadaan macam mana? Wa yuqallilu min raghabatika fid dunya. Dia akan mengurangkan rasa-rasa yang melampau terhadap urusan dunia ini, iaitu kemahuan yang buruk. Contohnya, kemahuan yang jahat dalam hidup kita tidak akan mudah masuk menerobos kepada hati jantung kita. Sebab apa? Kita belajar ilmu, dia akan yuqallil, bukan meniadakan urusan dunia, tidak. Bukan bermaksud kita hilang nikmat dunia, tidak. Tapi mengurangi. Yuqallil maknanya meringankan, mengurangkan kemahuan dunia yang melampau. Itu ada pengawalan. Maksudnya, Imam Ghazali, dia boleh mengawal nafsu kita daripada urusan keduniaan, urusan harta, urusan pangkat, urusan macam-macam lah. Kemahuan tu ada, tapi dia akan dikurangkan oleh ilmu yang bermanfaat. Maknanya ada kawalan, bukan tak ada kawalan. Hati yang terkawal dan kemahuan yang terkawal. Itu maksud wa yuqallil min raghbati, mana ada kawalan, mengurangkan kemahuan yang melampau. Itu dia terhadap urusan kedua. Itu satu hakikat yang kita kena faham, kerana memang Allah jadikan ini sebagai perhiasan. Zujina linnasi hubbus syahwati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahab wal fiddah. Allah sebut dalam Quran, dihiasi dunia dengan suatu nikmat yang pelbagai, daripada keluarganya, anak pinak, harta benda, kekayaan, perak, emas, macam-macam. Semua itu merupakan benda-benda boleh merangsangkan kehidupan kita seharian dan keseronokan kita. Tapi akhirnya kalau kita tak ada ilmu cukup dengan agama, tak syukur pada Allah SWT, kita tenggelam urusan keduniaan yang melampau, menyebabkan kita mungkin hilangan segala, hilang akhlak, hilang moral. Tapi kalau kita ada ilmu yang cukup, kemudian kesyukuran kita dengan ibadat terbatas, dengan dibatasi oleh ibadat tadi, kita akan taklilkan, kita akan mengurangkan, mana masuk terkawal kita punya dunia yang kita cari dengan nilai keimanan. Dia ada satu keseimbangan, tawazun di antara dunia kita raih dengan pahala kita capai. Dunia kita capai tapi akhlak kita raih. Dunia kita raih tapi akhlak kita capai. Dunia kita raih tapi akhirat kita capai juga. Jadi ada keseimbangan. Jadi situlah menurut kata para ulama kita, tidak akan tenggelam punca dia seorang mukmin yang bila hidupnya dikawal oleh ilmu, walaupun dia sibuk urusan keduniaan sekalipun, tidak hilang punca. Dia masih ada punca hidupnya yang besar. Dia bekerja kerana Allah, cari harta kerana Allah, dan di saat dia bekerja itu isunya dia tak lupa beribadat kepada Allah SWT. Itu yang kita sebut tadi, syukurnya dengan ibadat kepada Allah SWT. Dia dapat harta benda, tapi jiwa tetap ada nilai kesyukuran dengan cara ibadat kepada Allah. Dipastikan solatnya pada waktunya, dipastikan sedekah derma zakat pada masanya,
Dipastikan dalam hidup ini kesyukur Allah disebut dengan ucapan tasbih tahmid, dia berzikir, dia beristighfar, tilawatul Quran, datang ke rumah Allah beribadah. Itu tanda orang syukur. Dia cari harta, tapi harta tidak pernah menipunya. Bahkan harta dikawali oleh kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla. Itu satu. Dan kata Imam Ghazali lagi, wa yazidu fi raghabatika fil akhirati. Dengan ilmu itu, tahap kesyukuran kita pada Allah berlaku dalam keadaan macam mana? Wa yazidu fi raghabatika fil akhirati. Dia menambahkan kecenderungan kita kepada hari akhirat ataupun isu akhirat, tentang syurga neraka di padang mahsyar, tentang isu balak bencana hari akhirat. Dia faham dan menambahkan kecenderungan dia untuk akhirat, dengan maksud dia cenderung untuk dapat syurga Allah Azza wa Jalla. Dia ada nilai kecenderungan, kemahuan mendalam untuk dapat syurga Allah dengan ilmu tadi. Maka dia syukur dengan cara ilmu, dia syukur. Contohnya, maka sebab itulah bila berilmu, dia mudah beribadat. Kenapa dia buat ibadat? Sebab dia tahu dia nak syurga Allah di penghujungnya. Radha menanti, rahmat menunggu. Itu hakikatnya. Kesan ibadat, dia nak redha Allah menanti di pada mahsyar. Yang menantinya syurga Allah SWT. Jadi untuk sampai tahap itu, apa dia buat? Dia syukur dengan cara ibadat yang penuh dan konsisten. Kerana ilmu. Sulam balik kerana ilmu. Dan kata Imam Ghazali, wa yaftahu basirataka bi'afati amalika hatta tahtaraza minha. Dengan ilmu ini, dia akan buka kita punya hati nurani kita. Dia akan buka kita punya basirah, hati nurani kita tentang kita dan hal-hal yang boleh merosakkan kita. Ini satu proses dalaman yang kata setengah ulama, kata Imam Imam As-Suyuti, bila datangnya benar-benar yang boleh buka hati kita, orang kita, tuan-tuan, dia bukan saja buka mata kita untuk melihat kiri kanan, belakang depan, tapi hati ni, basirah kita ni terbuka. Dan ingat ya, sebab tu kata Syekh Dr. Wahab Az-Zuhaili, Dr. Muhammad Sa'id Ramad Al-Buti Al-Marhum Al-Syahid, dia satu kata disebut kepada dia, kata basirah kita ini, dalaman hati kita lebih sebenarnya lebih percaya, lebih cepat mengenali antara baik dan buruk, bukan mata. Walaupun mata itu lebih awal terbuka untuk lihat pada depan kita hijau ke kuning ke merah ke hitam ke kotor ke baik, memang mata kita nampak, tetapi hakikat je lah yang dalam lebih cepat. Al-Basir lebih cepat untuk menghasilkan satu natijah bagaimana itu baik itu buruk, tapi dengan syarat. Apa syaratnya? Kata Syekh Sa'id Dr. Ramadan Al-Buti, dia kata bila basirah kita ini, dalaman kita ini ditazinkan, ditazwidkan, ditambah dengan ilmu. Itu syarat dia. Bila kita punya nurani kita ini ditazwidkan, diberi tazin, dihiasi, diberi bekalan. Tazwid ini kalau daripada bahasa Arab, zada yazidu, bermakna diberi tambahan. Tazwid ditambah dengan bekal ilmu. Artinya, kata almarhum Syahid Sa'id Ramadan Al-Buti, basirah kita ini lebih cepat bertindak untuk memahamkan kita tentang baik buruk, kerana bila mana dalam ini ada ilmu dan ada keimanan. Tapi dalam hati tak ada, basirah kita tutup pandangannya daripada kebenaran, yang mata jadi faktor utama. Mata kata okey, baik, padahal tak baik. Itu masalah kita. Mata tidak boleh berikan kepastian dan kemestian suatu perkara. Mata boleh melihat betul, nampak hijau, nampak merah, kuning, hitam, betul, tapi belum tentu yang merah itu betul, yang putih itu salah, yang putih betul atau belum tentu. Tapi kalau hati kita ada basirah tadi, ada dalaman kuatan ilmu, dia akan jelas kepada kita ini benar, ini salah. Sebab kita nak sentiasa jadikan hati kita ini keadaan percaya. Kita akan minta pada Allah Azza wa Jalla. Sebab itulah kita mungkin tak lupa lalai, tuan-tuan. Kenapa kita baca dalam bacaan doa kita yang diajar Al-Quran, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, itu kita minta kemuliaan hati dan jiwa lah. Allahumma Rabbi syrah li sadri. Kita minta Allah buka pintu hati kita ni, dalaman kita, masalah kita, Allah buka, Allah tenangkan. Rabbi syrah li sadri, ya Allah tenangkan sadri. Sadri bukan maksud dada fizikal kita ni.
dalaman kita tadi, bukan fizikal semata-mata fizikal tuan-tuan. Sadri masuk dalaman kita, iaitu basirah kita, mata hati kita. Mata hati, saya tak jumpa kalim basirah itu, mata hati kita. Kita minta mata hati kita, mata hati bercahaya, mata hati yang ada nur, ada ilmu iman yang masuk, menusuk jantung hati kita. Akhirnya mata hati kita bercahaya, benar bercahaya kerana ilmu masuk. Itu kita nak. Allahumma rabbi syrah li sadri, ya Allah tolong buka pintu hatiku dengan masuk mata hatiku jadi benar-benar bercahaya, tenang segala terkena. Kemudian kita minta wahlul uqdatan min lisani, kita minta Allah jauh daripada simpulan-simpulan yang jadikan lidah kita dalam keadaan tidak mampu untuk berzikir, bertasbih, tahmid Al-Quran. Kita minta Allah hilangkan simpulan itu. Bila lidah kita lidah yang biasa hidup dengan tasbih, tahmid, zikir, tilawah Quran dan bercakap yang baik-baik. Dan bila ke doanya, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kita minta Allah yafqahu qawli, lidah kata-kata yang baik, kata-kata yang diwarnai dengan ilmu iman. Jadi kesemua ini, kalau saya disebutkan tadi, merupakan satu hakikat supaya dalam bila mana kita ada nilai kesyukuran dengan ibadat Allah, kita akan dipandu oleh ilmu kita pelajari. Dan akhirnya kata Imam Ghazali, wa yaftahu basirah, dia akan buka kita punya basirah, kita punya mata hati kepada kebaikan. Kemudian bukan setakat itu, ini penting juga, wa yutli'uka ala makaidi syaitan wa ghurrihi, bermakna dengan sebab ilmu tadi akan ingatkan kita tentang keburukan kejahatan syaitan yang boleh menipu daya kita. Penting tuan-tuan, sebab kita dalam hidup ini kita tahu antara tipu daya syaitan yang paling dahsyat ialah ilmu syaitan boleh masuk dalam hati jantung kita dan boleh jadi kita hilang akal. Bukan gila dan gila, tetapi hilang kekuatan berfikir secara logik dan secara betul. Yang baik jadi buruk, yang buruk jadi baik, itu masalah. Yang halal jadi haram, yang haram jadi halal, yang halal jadi haram, yang buruk jadi baik. Itu kita takut. So ketika itu ghurur syaitan, iaitu tipu daya syaitan dah mula masuk dalam hati, kerana ilmu tak ada, iman tak ada, syaitan bertapaklah dalam hati kita sehingga menghiasi hidup kita dengan sesuatu yang di luar batas ilmu dan agama, menyebabkan ketika itu kita tak lagi dapat membezakan antara yang hak, yang batil, yang benar, yang salah, yang putih, yang hitam. Kenapa? Ghurur syaitan, ketipu syaitan yang dah masuk dan melekat di hati jantung kita. Itulah hal inilah yang Nabi Salam sebut dalam hadis, kata Salam, syaitan tu boleh melekat, jasim, dia boleh melekat di jantung hati kita. Dan bila melekat tu, kita bukan mudah nak korek keluar dengan macam kita korek sesuatu. Korek sesuatu tidak. Nak korek keluar syaitan itu, nak kena pada kekuatan jihad, mujahadah dengan ilmu, dengan amal salah, dengan zikir, tasbih, tahmid, dengan kita istighfar, taubat. Itu panjang-panjang cerita. Tapi itu proses kita baik. Jadi kesannya, apa yang saya nak lontarkan pada pagi ini dalam proses kita nak membina kesyukuran tadi, kita kena tengok betapa nikmat Allah banyak sangat dalam hidup ini. Yang zahir, yang batin, yang nampak, tak nampak, banyak sangat. Kita nak kata tak boleh. Jadi kita nak kena fokus kepada hidup ini dengan cara peribadatan yang sebaik-baiknya. Tuan-tuan, saya sebenarnya nak sebut kepada tuan pada pagi ini tentang persoalan kesyukuran. Itu yang saya bawa cerita tentang syukur tadi. Sebab tanda kesyukuran seorang mukmin pada Allah dengan cara dia beribadah. Seulang balik, tanda kesyukuran seorang mukmin dalam hidup kepada Allah, dalam hidupnya kerana Allah ini dengan cara al-ibadah. Sebab tu ibadah ini adalah tanda kesyukuran seorang kepada Allah Azza wa Jalla, seorang mukmin kepada Allah. Kalau dia tak syukur, kalau dia tak beribadat, bermakna dia bukan hamba yang syukur pada Allah Azza wa Jalla. Dan dia tak akan hamba syukur pada Allah kalau tak beribadat. Maka ibadat dia mesti terjemah dengan syukur mesti diterjemah dengan ibadat yang kamilatun, yang sifatnya sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu perkara. Yang keduanya adalah dalam kita bercakap tentang nikmat Allah yang banyak ini, berasas kepada Nabi sallallahu yang sahih disebutkan kepada hadis marfu' kepada Allah Subhanahu wa taala, yang Allah berfirman kepada kita, disebutkan daripada oleh
Imam Ad-Dalaimi, disebutkan oleh Imam Ahmad dalam karangannya daripada kitab Zuhud, karangan Imam Ahmad, dinukilkan satu hadis sanad marfu' pada Allah Azza wa Jalla, di mana Allah berfirman, kata Allah kepada kita ni, satu peringatan kepada kita. Allah kata apa? Ajaban laka ya bani Adam, wahai Adam, sungguh aneh engkau, pelik sungguh engkau ni wahai Adam. Itu maksud ajaban laka ya bani Adam, pelik sungguh engkau ni wahai Adam. Pelik sungguh, apa yang peliknya? Kata Allah Azza wa Jalla, khalaqtuka wa ta'budu ghairi. Aku ciptakan kamu, tapi engkau sembah yang lain. Tengok tuan-tuan, khalaqtuka wa ta'budu ghairi. Aku yang ciptakan kamu, tapi kamu sembah Tuhan yang lain. Warzaqtuka wa tashkuru siwaya. Aku berezeki kepada kamu, tapi engkau syukur pada yang lain. Aku bagi rezeki malam siang pada kamu, tapi engkau syukur pada yang lain, Tuhan yang lain, tidak pada aku. Atahabbabu ilaika bin ni'ami wa ana ghaniyun anka wa tatabaghadu ilayya bil ma'asi. Dia kata, aku menampakkan cinta kepadamu. Aku ni nampakkan aku sayang kepada kamu dengan macam-macam rezeki yang banyak, dengan pelbagai nikmat. Kamu nampak tak nampak banyak nikmat aku beri pada. Maksudnya Allah sebut kepada kita, aku ni sayang pada kamu. Nikmat melimpah ruah, tak pernah terhenti nikmatnya, banyak sangat. Tetapi engkau ni benci kepada aku. Tengok tuan-tuan, Allah kata macam tu. Dalam bagi nikmat macam-macam pun, dan aku tak harap apa pada kamu pun, kata Allah Azza wa Jalla. Tapi dalam soal itu kata Allah, engkau benci kepada aku dalam keadaan engkau buat maksiat kepadaku. Hei manusia, aku bagi nikmat yang banyak, tapi engkau nodai nikmat itu dengan kemaksiatan. Salah guna pakai nikmat, lupakan aku, tak syukur pada aku. Nikmat banyak, nikmat pandangan, mata, telinga, kaki, macam-macam, tapi kamu tak guna untuk tujuan ibadat. Bahkan kamu buat untuk tujuan al-ma'asi, dengan tujuan kemaksiatan. Tengok tuan-tuan, ini bicara Allah Subhanahu wa taala kepada kita ni. Wa anta faqirun ilayya khairi ilayka nazilun wa syarruka ilayya sa'idun. Allah kata kepada kita, Allah kata, kamu ni berhajat kepada aku, ya, dan aku dah beri kebanyakan, aku dah beri banyak kebaikan kepada engkau, yang kebaikan turun sepanjang waktu. Nazilun, nikmat tu banyak sangat sampai tak boleh terhenti nikmatnya, ya, tetapi keburukanmu semakin banyak kepada aku. Wa syarruka ilayya sa'idun. Dalam saat aku beri nikmat pelbagai, rezeki pelbagai, dan nikmat nazilun, turun sentiasa daripada aku kepada kamu malam siang pagi petang, tapi nampaknya syarruka ilayya sa'idun, tetapi keburukan kamu kepada aku ni makin tinggi, makin banyak. Tuan-tuan, Allahu Akbar. Keburukan, maksiat kamu makin banyak kepada aku, wahai manusia. Jadi ayat ini ataupun hadis ini, hadis kursi ini menunjukkan kepada kita bagaimana Allah bercakap tentang kita dan soal kelemahan kita, kekurangan kita, dan satu yang kita boleh sebut sebagai kekufuran kita kepada Allah Azza wa Jalla, kufur nikmat kepada Allah Azza wa Jalla. Kita tak sedar nikmat tu banyak sekali, tapi kita lalai. Sebab itulah kita, bila kita jaga ibadat, itu syukur. Bila kita jaga ibadat, tak nak beribadat, tak jaga hubungan Allah suruh ibadat, itu kita kufur kepada Allah Azza wa Jalla. Maka Allah sebut kepada kita macam itulah, aku jadikan kamu sembah Tuhan yang lain. Aku beri rezeki, kamu syukur pada Tuhan yang lain. Aku sayang pada kamu, tapi kamu pula benci kepada aku, buat maksiat. Aku beri kamu kebaikan yang banyak, rezeki yang tak pernah terhenti. Nazilun bika, maksudnya ilaika nazilun, rezeki yang pernah turun, tak pernah terhenti, turun kepada kamu manjang. Tapi kepada aku pula, kamu kata Allah Azza wa Jalla, wa syarruka ila sa'idun, tetapi kejahatan kamu kepada aku makin banyak hari ke hari manusia. Jadi apa rumusan pada hadis marfu' tuan-tuan, pada hadis daripada Allah SWT, hadis kursi ini menunjuk kepada kita bagaimana Allah SWT nak ingatkan kepada kita supaya
kita berada dalam keadaan tidak lalai, ghaflah, tak lupa, dan kita bermuhasabah, merenung diri kita dan mengambil cakna tentang urusan peribadatan itu supaya kita tahu di mana kita, aina nahnu, di mana kita, dan ke mana al-masir, masiruna ila aina, ke mana perjalanan kita kemudian, hujung kita ke mana, dan bagaimana kita nak hadapi Allah SWT dengan apa situasi sekalipun nanti pada masyarakat. Nak jawab apa kepada Allah. Kalau kita datang dalam keadaan kita tidak suka kepadanya, kita syirik kepada kita, kufur kepada kita, engkar kepadanya masa hidup, jawapan kita kepada Allah SWT. Sedang kita hidup dalam suasana nikmatnya pelbagai. Jadi ini di antara peringatan yang bersifat untuk memberi kita suatu keinsafan, kesedaran. Kenapa? Kerana kita ni hamba Allah yang banyak ghaflah, tuan-tuan. Saya tak tahulah nak kata apa, tetapi kalau kita renung balik dalam soal hidup seharian kita, banyak kita telah buat benda ghaflah, lalai, leka, lupa, dan menyebabkan kadang-kadang menjadi kita dalam keadaan hampir syirik pada Allah Azza wa Jalla. Kufur walazbillah. Jadi sebab itulah kata para ulama yang lain di antara pandangan dibuatkan oleh Al-Imam Suyuti, dia kata apa? Jadilah kita hamba Allah yang sentiasa berfikir. An yatafakkara, berfikir. Tafakkur makna kita merenungi, melihat dalam kacamata ilmu dan iman. Betul Allah kata, aku ciptakan kamu wa ta'budu ghairi, tapi kamu sembah yang lain. Itu tak betul. Kita boleh tengok macam ni lah. Saya bagi contoh yang simple. Aku jadikan kamu, tapi kamu sembah Tuhan yang lain. Simple contoh. Kita diberi rezeki kesihatan yang baik. Kesihatan yang baik sampai ini, ialah rezeki kita adalah ujian. Kesihatan ada ujian juga, ada sakit demam, tapi baiklah kesihatan kita. Tapi kita nak solat, angkat takbir pun malas. Nak pergi ke masjid suruh berjemaah pun malas. Tak sampai ke masjid. Solat pun jarang-jarang contohnya. Apa masalahnya kita sebenarnya? Menandakan betapa kita telah silap jalan dalam hidup. Dan betul kata Allah Azza wa Jalla, khalaqtuka wa ta'budu ghairi. Aku ciptakan kamu, tapi kamu sembah Tuhan yang lain. Tuhan nafsu kamu, Tuhan syaitan kamu yang kamu ada, yang merosak kamu. Kamu bersama dengan itu. Jadi ini tuan-tuan satu peringatan yang sifatnya untuk mentadkirkan kita. Tadkir dan tanbihkan kita, iaitu memberikan peringatan supaya kita tersentak. Betul kata Allah Azza wa Jalla, aku dia cipta rezeki banyak tapi aku kufur kepadanya. Termasuk kata Allah, wa razaqtuka wa tashkuru siwaya. Aku rezeki yang tak pernah putus, tapi kamu masih syukur kepada Tuhan yang lain. Dengan maksud kamu tak ingat pada aku. Nak sebut alhamdulillah pun payah. Minum air nak sebut alhamdulillah pun susah. Nak sebut bismillah pun payah. Makan makanan terhidang di hadapan kamu, nak sebut kalimah alhamdulillah pun payah. Nak sebut kalimah syukur pun payah. Nikmat yang aku beri. Bayangkan. Jadi ini semua tuan-tuan peringatan-peringatan yang sekira kalau kita renung balik tentang nilai peringatan ini, dia lebih pada sifat untuk membetulkan apa yang tak betul dalam hidup kita. Kerana hidup ini tuan-tuan tidak boleh kita bengkok-bengkokkannya dengan nafsu syahwat, dengan kejahatan syaitan. Kita kena perbetulkannya dengan ilmu dan keimanan pada Allah Azza wa Jalla. Itu sebagai satu kata-kata bestari lah. Kita tak boleh bengkokkan hidup dengan nafsu syahwat. Kita kena luruskan, betulkan hidup dengan ilmu dan iman pada Allah Azza wa Jalla. Kerana bila datang dalam diri kita kejahatan syaitan, nafsu syahwat, dia boleh bengkokkan kehidupan kita. Kita menyeleweng di berjalan yang sebenar. Tapi kalau ilmu masuk dalam hati, ilmu akan perbetulkan balik. Yang bengkok lurus, yang berosak akan baik. Kerana ilmu dia tidak akan menipu kita. Bahkan sifat ilmu dia akan mahu kepada kebaikan. Bahkan dia akan berikan kita proses kebaikan yang berpanjangan, membetulkan apa tak betul. Itu ilmu. Sebab ilmu satu kekuatan yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali sebagai satu nadi jantung kepada sebuah kehidupan beragama kita. Baik. Ada satu lagi yang saya nak sebut tadi, lupa nak sebut sekali lagi. Bila Allah sebut anta faqirun ilayya, kamu ni berhajat kepada aku, kata Allah, berhajat. Kamu ni amat fakir kepada aku. Maksud apa?
kamu ni berhajat kepada aku, Tuhan. Berhajat untuk dapat rahmat, hidayah, bimbingan, keselamatan, keamanan, kebahagiaan, keredaan, keamanan, hidayah, macam-macam. Kau berhajat, tetapi dalam keadaan berhajat itu kamu lupakan aku. Jadi kita dalam hidup ini dah berhajat, fokuslah. Kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, dan doa mesti terjemah dengan keinsafan. Jadi kalau Allah sebut dalam ini, wa anta faqirun ilaik, kamu berhajat dan aku ni sentiasa tunai hajat kamu. Tapi sayang, kata Allah Azza wa Jalla, di saat nazilun, rezeki yang masih melimpah ruah, tapi syarruka ilayya sa'idun, tapi kamu dengan aku ni makin jauh, makin berenggan. Jadi apakah ini bukan perkataan yang besar tuan-tuan? Sebab itulah kita nak kena semak balik, muhasabah kembali. Awal pagi kita bangkit, tunaikan ibadat tahajud kita, contohnya duduk berzikir sekejap, 3 patah, dan ingat pada Allah tentang bagaimana nikmat Allah kepada kita, sifat kelupaan kita, sifat keburukan kita dalam soal ilmu dan amal, syirik pada Allah kita jauhkanlah, ya, kufur pada Allah kita jauhkan. Tapi kadang-kadang benda itu datang, mana sifat-sifat buruk tadi, renungkanlah. Bila kita renung balik, kita akan tengok di mana faktor kelemahan kita perelok, perbaiki, di mana faktor kebaikan kita pergemaskan lagi amal-amal salah kita, demi untuk kita meraih redha Allah Subhanahu wa taala, supaya akhir nikmat kesyukuran dapat terjemahkan dengan sepenuh keinsafan. Dengan cara apa tadi? Dengan cara ada al-ibadatul kamilatu, ibadat yang sempurna pada Allah Azza wa Jalla. Maka terjemah kepada syukur ialah kita mesti jaga ibadat sebaik-baiknya. Maka mudah-mudahan bila ibadat kita buat dengan sebaik-baiknya, dia akan jadikan kita hidup dalam sempurna, dan sesempurna mungkin itulah kita akan hidup suada diradai oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah sekadar pertemuan kita pada pagi ini. Mudah-mudahan ada 2-3 manfaat boleh kita ambil untuk sama-sama kita laraskan hidup kita dengan nilai keimanan, nilai ilmu, dan jangan laraskan hidup kita dengan nafsu syahwat semata-mata hingga kita hilang ilmu, hilang agama, hilang iman. Wal a'yadzu billah. Mudah-mudahan Allah berkati kita semua dengan rezeki bertambah-tambah, dan untuk tujuan menambah lagi koleksi pahala, rahmat, redha Allah Azza wa Jalla. Mari tuan-tuan, di samping kita berzikir, kita istighfar, cari ilmu, tambahkan hati dengan ilmu agama tadi, dengan nikmat Allah banyak tadi, jom sama kita berinfakkan apa kita miliki dalam hidup ini untuk surah An-Nur faz 3A. Mudah-mudahan kita beri apa kita ada, walaupun tak banyak, sikit, insya-Allah semuanya diberkati Allah Azza wa Jalla. Tuan boleh semak di kaca phone masing-masing ataupun iPad ataupun komputer masing-masing nombor akaun Islam An-Nur. Mudah-mudahan online kan saja, insya-Allah semua itu akan memberkati kehidupan kita, rezeki kita, dan Allah akan memberkati usia kita, amal kita, keluarga masing-masing, dan infak kita sumbangkan lillahi taala. Wallahu a'lam. Itulah sekadar kemampuan saya pada pagi ini dalam kerangka tajuk yang terarah kepada tasawuf. Mudah-mudahan ada manfaatnya, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada saudara tuan-tuan semua kepada pengurusi surah An-Nur dan kuasa surau dan seluruhnya. Bertemu lagi insya-Allah minggu hadapan. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma ij'alil Qur'ana rabi'a qulubina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.